Keempat, selepas melaksanakan solat subuh sehingga terbit matahari. Yang kelima, selepas daripada melaksanakan sembahyang asar sehingga terbit matahari. Yang mana hak yang dua ni, hak last sekali lepas daripada sembahyang fardu subuh, lepas daripada sembahyang fardu asar. Hak ni ni dia berkait dengan perbuatan kita. Maksud dia, kalau kita sembahyang subuh awal, maka awal lah harang kita sembahyang lepas daripada dia. Kalau kita sembahyang subuh lewat, lewatlah harang kita sembahyang lepas daripada dia. Okey, sebagai contoh. Kita buat contoh dah. Katakanlah, si mamak ni masuk subuh, lima, kita kata tak lima lima puluh lah. Masuk subuh dia bayang subuh lalu. Pukul enam sudah. Maka daripada pukul enam, sehingga terbit matahari harang dia sembahyang. Okey, mamak. Dia Allah saat ni, lain pula tidak bayang dalam pukul 5.50 ni I tak bayang lagi. Okay? Dia bayang pukul, no, pukul 6.45. Oleh wak yang bayang. Okey. Jadi di bayang 6.45 sebagai contoh, maka daripada pukul 6 wak yang tak boleh kepada mamak bayang saat ni tu dolah masih lagi boleh bayang sebab dia belum bayang lagi subuh. Okey, kita buat contoh lain mudah. Katakanlah dalam lepas dari dalam pukul 6 suku, depan pukul 6 suku Tiba-tiba orang telefon. Orang telefon kata kawan masuk ICU. Ada kawan kita masuk ICU. Ha, lepas tu kira nak buat pembedahan segera eh. Ha, lepas tu minta pakat bayang ajak belaka lah. Ha, ni kita tengok. Pakat bayang ajak belaka Baik. Renang suku. Renang suku pagi dia telefon. Si A. Yang bayang dah subuh. Maka dia tak boleh dah bayang ajak. Tak boleh dah bayang ajak. Sebab apa sebab masuk dah waktu tahrim bagimu. Waktu haram masuk dah. Dah dah alim bayar ajak dah alim. Dah nak buat dia Dia tak semesti bayar ajak dah. Tak ada tangan minta doa kepada Allah Ta'ala. Manakala Sibi B bayangi bayar subuh. Tidak bayangi lagi subuh. Apabila orang tepung dalam pukul 6 suku. Tidak bayar subuh. Baru bangun. Kalau orang tak tepung tak bangun. Dia baru bangun. Jadi kejuk dia saat Itu segar dah dulu. Dia masuk bilik air, tubik dari peda bilik air dalam pukul 6.30. Dia boleh nak semayang ajak dulu? Boleh tak nak semayang ajak dulu? Boleh. Sebab dia belum lagi semayang subuh. Dia semayang ajak dulu dua raka'ah. Minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah Taala permudahkan urusan kawan dia yang masuk ICU. Kalau sekian jadi panjang umur, minta Allah Taala sembuhkan penyakit dia. Kalau dipendekkan umur, minta Allah Subhanahu Wa Taala permudahkan urusan keluar roh dia. Sebagai contoh boleh. Baik. Ha, boleh. Bukan doa suruh dia mati suruh dia kadang orang faham saat ni macam suruh cepat mati bukan maksudnya suruh permudahkan urusan keluar roh dia baik jadi <coughs> boleh lagi di semayang sebab tak semayang subuh lagi Okey sama juga dengan asal sama juga dengan asal saat ni orang semayang awal asal awal waktu tahrim bagi dia orang semayang lewat asal maka lewatlah waktu tahrim bagi dia bila di semayang dah asal tak boleh dah dia nak semayang sunat lepas daripada semayang asal Ha, ini kita kena faham muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Adakah masalah sembahyang asar ni secara mutlak ataupun disyaratkan sembahyang asar ni dilakukan dalam waktu asal bagi sembahyang asar? Maksud dia betul. Di sana kita ada sembahyang yang dikenali dengan jamak takdim. Yang mana lepas daripada kita sembahyang fardu zuhur, kita pun sembahyang fardu asar. Kita sembahyang zuhur, lepas tu kita sembahyang asar buat jamak takdim. Jadi dah dah masuk waktu asar bagi aso kita buat dah sembahyang asar. Apabila kita sembahyang dah asar adakah dah boleh dah kita nak sembahyang sunat lepas daripada tu ataupun masih lagi boleh? Dalam masalah masa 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 ni masalah ni muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala menurut pandangan mu'tamad dalam mazhab Imam Syafi'i apabila orang tu sembahyang aso dah boleh dah dia buat benda sembahyang selepas daripada sembahyang asar. Walaupun sembahyang aso itu dilakukan secara jamak takdim. Ha, ini kita kena faham. Eh? Ha? Walaupun semayang asar tu dilakukan secara jamak taqdim Okey. Kita buat dua contoh. Okay, contoh yang pertama. Biasanya kalau kita pergi umrah. Ehrong dulu. Pakai ehrong di hotel mudah. Ha, pakai ehrong di hotel. Lepas daripada tu. Masuk zuhur kat gigi. Mayang di majik. Lepas mayang zuhur dengan tu imam. Terus buat jamak lalu dengan semayang asar. Biasa gitulah orang suruh buat. Okey. Lepas daripada uh, buat jamak semayang asar balik pergi ke hotel balik pergi hotel makan-makan dulu lepas daripada makan tunggu di lobby sebab kita akan tolak ke Mekah lepas tu apabila mari bah pakak duduk atas bah belakang lepas daripada selesai makan lepas maya zahur lepas maya asawak jamak takding eh lepas tu kita tolak kita akan pergi lalu ten, uh, lalu kok nama dia Bir Ali ataupun kalau dibahasa dulu dia panggil Zul Hulaifah Abar Ali tempat miqa'a, tempat orang ambil niat au, tempat orang berniat au. Baik. Siapa situ? Eh, uh, bah berhenti. Maka Ali Jumaah pakak turung. Ha, turun pergi di masjid di Bir Ali. Baik. Kalau bagi orang hok yang telah sembahyang jamak takdim, dia tidak boleh sembahyang sunat ihram. Tidak boleh. Sebab dia buat sembahyang sudah tadi. Okey boleh faham kan? Orang hak yang dia kan di sembahyang jamak dah kan? Zuhur dengan Asar. Kan? Jadi apabila disapa di Bir Ali ataupun Abar Al Ali sana, ya. Tak boleh dah dia nak buat sembahyang sunat ihram. Dia sebelum daripada kita berihram, sunat kita sembahyang dua rakaat. Eh dapat apa tak boleh? Sebab awak sembahyang Asar dah. Antara Tempat hak yang tidak boleh kita sembahyang adalah selepas daripada sembahyang fardu asah. Okey, itu kita kena faham. Satu. Okey, kita buat contoh yang kedua. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Katakanlah, ni sebagai contoh katakanlah ahli jemaah oh kita, ahli jemaah oh, Masjid pada Mengkuang ni, hak duduk dengan kita semua tiba-tiba dia uh, ada buka syarikat ke kedai ke tak kiralah di Kemamang sebagai contoh di Kemamang. Sebagai contoh di Kemamang. Kita nak contoh aja ni. Baik. Sebab buat contoh ni benda ni kerap berlaku. Lepas tu. Dia pun minta lah oh ni jemoh ni. hok rapat-rapat dia. Kita pergi kali kita tolong bayang ajak ke Daba. Ha, kita pergi tolong bayang ajak ke Daba. Nak semayang ajak pukul apa? Kita nak semayang ajak ingat dalam pukul tiga lah. Ha, jadi dang daripada pada kuang eh. Ha, kalau tolak pukul 12 dang lah. Ha, tolak pukul 12 Jadi kita semayang seorang tengah-tengah jalan. Ha, uh, kita sembahyang Zohor Zoh, Zoh, mana-mana pun Tapi Pukul Pukul mana Pukul tiga uh, Kita sembahyang Nak bayar pasal Tak boleh Bayar cap pasal Jadi kita bayar belum Pukul tiga ke Kopak ke Pukul tiga setengah ke Kata dia nya Tiba-tiba Ramai-ramai hok pergi tu Dia nak sembahyang Zohor Kita sembahyang dulu Zohor ha, uh, Ni kalau kita Sapa Sapa awan Nunggu pula eh Jadi kita siap dulu Bayar Zohor Lepas tu kita buat Jamak takding lalu ha, uh, tu dia Yang berhenti Katakanlah di, apakah, siapa di apaka, siapa di paka tu dia di masjid di paka untuk sembahyang Zuhur. Lepas tu sembahyang Zuhur, sembahyang solat dua jamak takdim. Baik. Siapa di sana di kemaman tak boleh dah nak sembahyang ajak. Dan apa tak boleh dalam maya Dan, dah sembahyang ajak? Dah kabar tak di Antara tempat awak yang tidak boleh kita sembahyang adalah selepas daripada sembahyang fardu asar. Okey. Ini pernah berlaku bukan ambil contoh ni benda pernah berlaku.